Sedap sangat. Sambal belacan bakar, letak tomato. Jadi nama dia sambal belacan bakar bertomato. Caranya mudah saja. Saya gunakan bahan-bahan, semua saya ada tuliskan. Tomato, lada cili, bawang dan sedikit bawang putih beserta dengan belacan yang kita dah bakar. Wangi dan rasanya pun lain. Belacan tu saya dah bakar awal menggunakan garpu. Lepas tu saya masukkan sekali dengan lada-lada tu semua. Gorengkan dia juga sebentar. Kemudian kita masukkan ke dalam batu ulek ni dan kita ulekkan bahan-bahan ni tadi. Jangan lupa letakkan sedikit garam, sedikit gula jika perlu dan juga sedikit serbuk perasa. Untuk menambah kesedapannya, saya perahkan dengan sebelah limau nipis. Lagi sebelah saya letak kat situ. Siapa suka masam boleh perahkan lagi. Kemudian saya letakkanlah saya punya pucuk betik dan pucuk ubi saya yang saya dah rebus empuk dan bersama dengan jering muda susun-susun kat tepi tu. Apa lagi siap untuk dinikmati. Cubalah, sedap sangat.